Assalamualaikum. Hari ini aktiviti kita berada di Kota Jaya. Tuan-tuan. Mana kaya kat dia? Kaya lah pun dah. Kaya. Hei, jom main, jom main, jom main, jom main. Oh, ini nampak dah. Oh, lawa dekat sini. Memang recommend lah datang ke tempat ni, boleh ambil gambar sepuas-puasnya. Ada bangau, ada kapal, kayu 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 kayu, naik belok udara lambat. Ini korang boleh jadi Perdana Menteri sementara sekejap. Jadi ada media dia lah. Bolehlah nak rasa jadi Perdana Menteri. Okay, ada basi. Kota Jaya. Pada hari ini satu je. Okay, sekarang kita pergi shopping. Sangking. Oh.